tumpor di bo, kaya kau kelakuca. Ini bawa ini, karbon ada tu, ini bawa tumpor tumpor. Oh, bonja kena kau ini bolt lagi. In kota kau ini bolt kijin cuci hati kau top pilih, dek mana kijin cuci hati kau? Kya mu? Kya mu jinca? Mu jinca ya? Bolak jinca bolak kau tuin. Nagaan paling mana mandir Padista? Kualah eh, nagaan paling mana mandir Padista? Nagaan sur mandi, dek ini mana bolca tu? Sabu jangan lede buai mana? Bu jinca arkan apa kau dek mana? Kau hebat atau thik kualah? Ilek gute kota ni jani ya. Ilek kau cok, goreng tehran boh ni enok ke masuk. Kira lek makan apa nama betakur aje. Tunggu perkena lari, sampai lagi. Tete tarik mandi Padista bani kau lagi arai huror cua jimi bolci dek tu? Cua mungkin nado dah enok wakil lekor so nawa jiwa jibe blog bilah. Ini Padista, ada sotro tarik mule babu. Otes tarik sorba, kau ni nusu tarik hujah jibe rena bute tengah kah bolju. Ekdom rete. Sur roki tapi. Tur cua jimi bolak kita korbu. Mur cua entah bolju poti ani se, kenda sudu budu itu sindaki. Tete mandi Padista ni dek ni lek mani cua. पूरे कुल्ला कल सूट अरे तो तो नेमू है लेकिन ताजू स्वीपोर्ट होगा बोले चुइमीन दा बोले स्वीपोर्ट तो लें क्या लगा पैंसा साथे जिंदे में देखी जी बुन नहला स्वीपोर्ट कुल्ला कल्ला के राती ने तो घुंचा रची जी मोनीक पूछे देखी जी बोले नगेन पाली जनता हो ची जी हमें छुआमन को नीनो ते को